pusing. Kita matikan sini. Yang tak jamin sini. So slow, so slow. Okay. Okay. Dan kita nak buat pairing. Jangan hukuman. Pairing. Dari tangan satu jari ini. Kita kembang gitu. So slow. Baik, keluar. Jangan macam tu. Tadi jari tak mahu gitu. Kita macam ni. Pusing, pusing. Okay. Jari kita dengan macam tu. Tangan pitu je. Tahan macam tu. Rasa tak kesat, rasa dia tawar sikit ke jari. Ok. Cukup. Stop. Stop. Angkat kaki. Ok. Makinkan dia. Ok. Satu. Dua. Tiga. Empat. Ok. Kita buat peace tangan kiri. Tangan kiri buat peace mula. Okey, tahan macam tu. Okey, kita nak buat kelopak macam ni kan? Okey. Satu, dua, tiga. One, two, three. Betul. Okey. Tawar ikut jari sikit. Dia tu. Kita cuba sini, sini dia. Tengah api tu sana. Api ni. Dia jari. Ni B. Not the tips. The side macam ni. Macam ni. See? Tengok. Tengok ujung ni. Lepaskan dari ni. Not at the tips. Kat sini. Kat sini. Yes. Okay. Buat kelopak ni tengok macam ni. Okay. Siap. Okay, pusing. Ambil tekan pedal. Okay. Satu jari, taruh air. Tekan di tengah je. Tekan ke dalam. Tekan ke dalam. Buat. Tekan ke dalam. Okay. Stop.